Hai guys, kali ini kita akan bermain Five and Freddy. Oh my god, ini game saya sudah tunggu lama tapi tak ada lagi dulu. Dan saya cek masa itu ada. Jadi saya akan new game. Member Pizza, oke. Kita langsung main. Dekat mana ni? Okey. Kamera. Okay. Boleh cek keadaan Freddy. Nanti dia dekat mana ni? Hello. Okey. I wanted to record a message for you. Okay. Okay, kita cari dulu nih. Oh, belum sampai. Jam 6, guys. Jam 6 loh kelas. Kena sampai jam 6, guys. Five Nights at Freddy sudah lama ya. Masa tuh itu sudah main. Five Nights at Freddy yang blok ya. Cek. Okay, cek deh. Sini. Bawa jam 1. Okay. Nah, hati-hati nih. Kalau tak boleh mati nih. Bau malam pertama. Okay, dia orang belum gerak. Lambat pun dia gerak. Mau jam 2. Cek lagi. Okay, dekat situ. Kamera. Okay. Kalau belum ada. Okay, sambung. Yeah. Sambung. Hey, Freddy ni kat mana cuba? Kat sini mesti. Freddy di sini mesti. Sedangkan yang lagi satu tuh kat sini. Foxy. Foxy-nya kat mana? Sini ya, Foxy. Cek sini. Orang semua dekat sini, orang semua. Dia orang semua ke sini. Hati-hati ni, oh, jam 4. Oh, dia tak boleh ke sini. Jika ada ada jalan ke situ. Tidak. Okay, jika ada ke situ. Jika dah menghilang. Oh, jika ke sini. Oh, non, kamera rosak. Kamera di sini, ini di sini, tambah sini lagi dan di sana, dan kedua-duanya di kamera. Ini okay. Chika di sini, Chika, Foxy, Freddy. Yang satu ini ke sini. Wah. Belum. Kita agak tepi gitu. Kita agak tepi gitu. Ini dia. Ini. Okay.
Udah tutup. Oh my god. Yeay, jam 6. Jam 6. Oke, 12 jam. Malam kedua. Mana? Jika dah mula gerak, kita nak buat ke mana ni? Okay. Cik lagi dari sini, Cika. Okay. Foxy, Foxy di sini. Masosi. Okay. Okay, Cika dengan Bunny. Di sini ah. Dah pergi, Bunny dah pergi. Kak mana lagi ni? Okay, tak ada. Boleh buka ini ni. Tutup dulu lah. Sebab Bonnie nak datang ke sini. Okay, Cika. Cika dah kat tepi. Okay, dia naik balik. Okay. Please, Bonnie. Keluar ada Bonnie. Kan Cika. Bonnie kat sini. Kenapa dah gerak? Rosak. Rosak. Okay. Okay, terus belis. Please pandang ke mirror tempat lain. Next.